Hai. Kita kembali lagi. Music agak kuat dah. So, sekarang ni aku berada di Ulanzi. Hopefully lagu ni tak kena copyright lah. Sekarang ni baru pukul 3.45. Aku akan naik pentas pukul 6. Aku ingatkan sejam, rupanya 45 minit je. Dan aku adalah sesi terakhir untuk hari ni. Lepas tu closing. Seriously guys, memang rugi kalau korang tak datang. Sebabnya, time event ni akan banyak gila diskaun. Murah-murah, kau-kau punya murah. So, kalau korang tak lepas event ni, korang kena tunggu tahun depan lah cerita dia. Kan? Oh, hari tu tak ada ni. Baru ada. Ini yang paling aku impress lah, kamera murah-murah siut. Kamera Sony murah-murah kau-kau punya. Siapa tu? Sabang, apa khabar? Dah eh? Buang sampai? Tak, buang sampai? Ya, itu dia, spek hitam. Dan juga abang sportsin. Eh, abang nak kena pergi backstage lah. Eh, nak setting. Pusing-pusing lah nanti. Right. Sebelum lagi. Oh, okay. Sekarang ni tengah set up dekat backstage untuk presentation kejap lagi. Thank you, Ish. Yeah, ini kita panggil sesi meracun. Racun itu benar. Racun itu benar, ya. Yeah. Abang Sposin ni tengah nak mencari softbox. So, ini adalah yang aku boleh recommend. Because Ulanzi sesuai untuk bilik kecil, kan? Mudah nak simpan, mudah nak buka. It's nice. Kan? It's been raining non-stop since the morning. So right now we're going for a hike. So you can even set all those GoPro doesn't give to their usual user. You have to take it out yourself. Technically, we call it as a beta firmware. Sesi aku dah nak bermula, guys. Tengah nanti sebab tadi saya tengok yang GoPro tu, bila pada bawah tu dia tak nampak macam teks kat bawah. Dia terlindung sikit. So, saya tak nak meja terlindung. Kejap lagi, lagi 5 minit. Aku akan berkongsi berkenaan macam mana nak set up lampu pada ruangan yang kecil. Sebab benda ni menjadi satu persoalan yang terlalu banyak aku dapat. Orang tanya, bang macam mana nak set up lampu? Bang macam mana set up lampu kan? So benda tu sekarang ni ramai dah orang nak jadi content creator kan? Nak buat content daripada bilik tidur kan? So macam mana set up bilik tidur tu boleh jadi menarik? So aku kongsikan lah basic berkenaan dengan setup lampu. So siapa yang tengok vlog ni, korang tak datang rugi. Kita jumpa tahun depan lah cerita dia. So hari ni saya akan berkongsi berkenaan dengan small studio dan juga room light setup. Okay, so saya punya presentation ni akan bercampur sikit lah bahasa Inggeris, bahasa Melayu, and hopefully you guys okay with that. I got a lot of question. Macam mana abang setup lampu? Macam mana abang punya setup ni, setup tu? So, soalan tu sering kali ditanya, berkali-kali. Jadi saya rasa benda ni is very very important topic sebab I believe yang datang dekat event ni. They say you die when you don't dream. Yeah. Guess I'm alive cause I still believe. Look at the sky, tell me what you see. I see stars that look like me. Take a guess how I live. Bet every time you be wrong, you couldn't walk a mile in these kicks. You don't even know the path where I've been. Talk about rolling coins and make ends. Took a lot of L's but never did quit. Took it on the chin and look at my strength. Place that bet, the chips are all in. Say that you're pressure, you don't know pressure. I'm here for the bank, you're here for the extras. Just me and the fam, I don't need no extras. It's the ones that I love that I treat like treasure. Fed up, I'm really fed up. I hear the sides out, I never said much. Fed up, I'm really fed up. I had to fall back so I could step up. Come on this walk if you could.
motivating me sure. I face some times when I had nothing to lose. I beat the odds and now I'm living. Okay, so itu saja. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat untuk kita semua. So, jangan lupa follow saya di Instagram dan juga follow Ulanzi Malaysia. Thank you guys. Ini adalah first experience aku cakap dekat pentas besar macam ni. Okey lah, penyampaian pun aku rasa okey. Orang pun faham, mengangguk apa semua kan. Thank you kepada Ulanzi, thank you kepada N4. Terima kasih juga kepada Is kerana sudi tolong pegangkan kamera. Thank you Is. Semoga awak sentiasa sihat selalu. So sekarang ni aku nak pergi packing. Kita nak pergi bawah. Tengok lah. Aku tak tahu sebenarnya aku nak angkat FX3. Tapi tu lah, CMB aku tengah problem ni. Tak boleh tidur aku malam ni kalau tak angkat ni. Okay, ciao guys. Nanti kita sambung. Orang pun dah tak ramai guys. Sebab event ni sampai pukul 9 malam ni. Dah kira hari terakhir ni. Orang semua dah nak gerak. Dah tak ada. Bang, mana? Nak gerak? Nak gerak? Dah jadi promotor yang nyanyi dah. Okay lah, okay. Okay lah, saya present tadi. So guys, aku baru je bayar deposit untuk Sony FX3. My dream camera. Akhirnya, aku berjaya meminangnya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Discounts up to 20% and potato jet tripod. You can get dapat kereta, kereta. Discount. So, sorry. You have high and low. Nice. Oh, baik. Wow. Ada lampu baru. Macam itu benar. Piwit. Benar apa gaji? Tak tahulah. Saya nak bersih yakin, saya tak apa yakin. Yeah, so ramai ni tengah menunggu untuk lucky draw. Hadiah dia baik-baik guys. Kamera pun ada kat atas tu. Lucky draw, yes or no? Yes! Alright, kita tunggu for the gratification. See you long. Bagi ruang sikit dong. Andrew Chong! Wow! Yeah, Andrew! Kai, bye. Thank you eh. Jack. Thank you, thank you. Alright. Kamera paling besar. Mahal ni. Eh? So guys, itu saja vlog untuk hari ni. Apapun, bagi aku satu pengalaman yang menarik. Bercakap atas stage. Aku sebelum ni adalah juga atas stage. Tapi tak adalah sebesar begini kan. It's a good experience lah. So kita jumpa di next vlog guys. Assalamualaikum. Ciao. Sebelum balik, kita makan dulu. Oh, FX3. Lama dah. Nanti bagi nombor boleh? Nombor telefon. Nanti boleh lah. Boleh. Kita ada Abang Sposin daripada Semenyih. Kita ada Azri Walter. Azri Walter. Banyak sampai punya. Spek hitam. Semenyih eh. Kita daripada ada Yakin daripada Kajang. Yes. Ini daripada Shalam. Shalam kan? Kelang. Botanik, Botanik. Jauh. Jauh-jauh. Tak boleh sejam. So high, I'm hypnotized.